Janjian Yandabu ditandatangani pada 24 Februari 1826 di sebuah kampung kecil yang bernama Yandabu. Kampung ini terletak di tepi sungai Irrawaddy di Burma dan ianya menjadi saksi kepada salah satu peristiwa penting dalam sejarah Asia Tenggara. Perjanjian ini telah menamatkan Perang Anglo Burma pertama yang berlaku antara tahun 1824 hinggalah 1826. Perang ini merupakan konflik yang paling mahal yang pernah ditanggung oleh British di Asia ketika itu. Dan ianya melibatkan pertempuran yang sengit antara tentera British dan juga tentera kerajaan Burma. Perjanjian ini ditandatangani antara syarikat Hindia Timur British dan Raja Ava dari Burma. Momen ini menandakan berakhirnya konflik dan menjadi titik penting dalam sejarah hubungan antara British dan juga Burma. Perang Anglo-Burma pertama berlaku kerana masalah sempadan antara British dan Burma. Kerajaan Burma ingin menakluk wilayah Arakan, Assam dan Manipur sehingga menyebabkan ramai pelarian melarikan diri ke tanah jajahan British. Tentera Burma kemudian mengejar pelarian ini masuk ke wilayah British dan dianggap sebagai penceroboh oleh pihak British. Setelah itu, kedua-dua pihak menuntut hak ke atas Shahpuri Island. Pertelingkahan ini meningkatkan ketegangan antara British dan juga Burma kerana tiada siapa yang mahu mengalah. Konflik semakin bertambah apabila pemburu gajah British memasuki wilayah Burma tanpa kebenaran dan ditangkap kerana melanggar undang-undang Royal Monopoly. Pegawai British turut ditahan menyebabkan kemarahan bagi kerajaan British semakin meningkat. Tambahan pula, salah faham budaya dan diplomasi menyumbang kepada perang. Burma menganggap British hanya Kalapiu atau orang India putih bukan kuasa besar dunia. British pula melihat Burma tidak mematuhi undang-undang antarabangsa. Komunikasi diplomatik gagal menyelesaikan konflik ini. Isu Perang Yanabo Isu Perang Yanabo iaitu perang antara British dan Burma berlarutan hampir 2 tahun dan dalam tempoh itu, kedua-dua pihak menanggung kerugian yang amat besar. Pertempuran sengit berlaku di banyak kawasan strategik menyebabkan ramai tentera korban dan bandar-bandar penting musnah. Namun begitu, titik perubahan terbesar berlaku apabila General Mahabadula, tokoh ketenteraan paling hebat dan disegani dalam angkatan Buma, terkorban di medan perang. Kehilangan ini melemahkan semangat dan hala tuju strategi Buma, menjadikan mereka semakin tertekan untuk menamatkan peperangan. Pada masa yang sama, pihak British semakin mengukuhkan kedudukan mereka. Mereka berjaya menguasai Rangun dan seterusnya marah hingga mengampiri Hawbah, pusat pemerintahan Burma. Dengan kedudukan ibu kota semakin terancam, kerajaan Burma berada dalam keadaan benar-benar terdesak dan mula mencari jalan untuk berdamai dengan British demi mengelakkan kehancuran yang lebih besar. Inilah perjanjian Yandabu. Dokumen yang menamatkan perang Namun, menjatuhkan sebuah empire yang selama berabad-abad berdiri megah. Seperti yang kita tahu, Perang Inggeris Buma pertama meletus pada tahun 1824. Selama hampir dua tahun, dua kuasa besar bertempur sengit. British dengan teknologi moden mereka dan Buma dengan keberanian tradisi serta kekuatan tenteranya. Mari kita cari tahu secara lebih lanjut. Poin pertama ialah menyentuh perkara yang paling menyakitkan Buma terpaksa menyerahkan empat wilayah penting yang menjadi sumber kekayaannya. Pertama, Malakan, Kawasan strategik yang kaya budaya dan hasil bumi. Kedua, Assam yang merupakan kawasan sumber yang menjadi pintu masuk timur laut India. Yang ketiga pula, Manipur. Merupakan negeri yang selama ini berada di bawah pengaruh kaum Dan keempat, Serim termasuk Tayoi dan Meguih yang merupakan jalur ke sisi pantai yang menghubungkan Buma dengan Tanah Melayu. Setiap wilayah ini membawa makna besar. Dengan kehilangan tanah ini, Buma bukan sekadar kehilangan peta tetapi kehilangan identiti dan kuasa geopolitiknya. Dalam poin kedua pula ialah Identiti satu kor rupiah yang mengikat Buma dengan syarat ekonomi yang amat berat. Buma wajib membayar satu kor rupiah bersamaan kira-kira satu -kira juta pounds sterling pada tahun eh, itu. Bayangkan sebuah negara yang musnah oleh perang, dipaksa membayar jumlah yang tidak masuk akal. Lebih keras lagi, British menetapkan syarat tentera mereka tidak akan berundur daripada regun sehingga bayaran ini dilansaikan sepenuhnya. Poin ketiga, iaitu memaksa Buma menerima kehadiran duta British di awal pada bila-bila masa. Ia kelihatan seperti hubungan diplomatik tetapi hakikatnya ia menandakan pemulaan campur tangan British dalam pertabiran Buma. Perjanjian perdagangan baru British kini mendapat kelebihan ekonomi excess pada pelabuhan Buma dan peluang mengawal aliran perdagangan wilayah itu. Perdagangan ini tidak seimbang dan ia membawa uh, membuka pintu pada penguasaan ekonomi British sepenuhnya. Perjanjian ini membawa pesan yang sangat besar dalam sejarah rantau ini. Buma kehilangan kekuatan pendisiplinan, ekonominya runtuh, hubungan tradisi dengan Asam manipul dan arakan terputus selama lamanya pemudakan dalam meningkat dan pengaruh istana Kobong merosot secara gratis. Bagi British pula, NWO adalah batu loncatan. Dengan perjanjian ini, mereka menguasai laluan strategik dari India hingga ke Tanah Melayu. Inilah permulaan pada penguasaan penuh British di rumah pada tahun 1885, hanya enam dekad selepas Yang Dalam perjanjian Yang Dabo, terdapat beberapa perkara yang kita perlu tahu. Terdapat 11 jenis artikel dalam perjanjian Yang Artikel pertama iaitu Perdamaian Kekal, kedua-dua kerajaan bersetuju menjalin keamanan dan persahabatan kekal. Artikel 2 pula melepaskan tuntutan ke atas Assam, Chachar, China dan Manipur. Isi perjanjian adalah Burma tidak boleh menuntut atau campur tangan di wilayah-wilayah ini. Artikel 3 pula menyerahkan arakan dan penetapan sempadan. Isi perjanjiannya adalah arakan Ramri, Cheduba dan Sunderway diserahkan kepada British. Artikel keempat, penyerahan wilayah Tanah Serim iaitu isi perjanjiannya adalah Burma menyerahkan Tawai, Mergui, Tanah Serim dan pulau-pulau berkaitannya. Dalam artikel lima, tertakluknya berkaitan dengan pampasan perang. Isi perjanjian merujuk kepada Burma wajib membayar satu crore rupiah kepada British. Artikel enam pula, melibatkan perlindungan individu selepas perang. Isi perjanjian adalah tiada siapa boleh dihukum atas penglibatan dalam perang. Artikel 7 pula, hubungan diplomatik dan perjanjian perdagangan. Isi perjanjian berujuk kepada kedua-dua negara wajib menghantar wakil diplomatik ke istana masing-masing. Artikel ke-8, hal ehwal hutang dan harta. Isi perjanjian, semua hutang sebelum perang mesti dibayar, harta rakyat yang meninggal mesti dipulangkan kepada wakil negara masing-masing. Artikel ke-9, menerangkan berkaitan dengan penghapusan cukai dan layanan adil kepada kapal British. Isi perjanjian melibatkan kapal British tidak boleh dikenakan cukai tambahan atau dipaksa menjadi ritual pelabuhan seperti yang dikenakan kepada kapal asing lain. Artikel ke-10 pula melindungi sekutu British di kawasan Siam. Isi perjanjiannya adalah raja Siam turut dilindungi di bawah perjanjian ini. Artikel terakhir iaitu Artikel ke-11, ratifikasi dan pembebasan tawanan. Isi perjanjiannya adalah berkaitan dengan Burma mesti mengesahkan perjanjian dan membebaskan tawanan British. Seterusnya kita akan lihat impak selepas perjanjian Yandabo 1826 yang melibatkan dua pihak iaitu pihak British dan juga pihak Burma. Perjanjian Yandabo memberi impak kepada Burma dan juga British. Antaranya adalah impak-impak kepada Burma. Yang pertama Burma kehilangan wilayah besar dan strategik. Menurut artikel 2, 3 dan 4, kerajaan awal mula kehilangan status kuasa besar di Asia Tenggara. Seterusnya beban pembayaran pampasan mengikut menurut artikel 5. Burma wajib membayar 1 crore rupiah yang bersamaan dengan 10 juta rupiah kepada British Impak ekonomi Burma jatuh teruk perbendaharaan negara juga susut. Kelemahan politik dan pengaruh raja Menurut artikel 6 Raja kehilangan kuasa mutlak Banyak pembesar hilang kepercayaan kepada istana Selain daripada impak terhadap ekonomi Kerajaan Burma juga berhadapan dengan kebebasan diplomatik yang terhad Menurut artikel 7 dan 9 Kerajaan Vietnam perlu membenarkan wakil British tinggal di Istana Awa. Seterusnya, mereka juga perlu melayan kapal British setaraf dengan kapal Burma. Seterusnya, Kerajaan Burma juga berhadapan dengan ketidakstabilan dalam negeri. Krisis dalaman berlaku hingga membawa dari kepada kejatuhan dinasti Pon kemudian. Impak kepada British pula, mereka memperolehi kelebaran kuasa dan wilayah seperti yang dikaitkan dalam artikel 234, British memperoleh wilayah besar dan juga menjadi kuasa dominan di Asia Tenggara. Seterusnya, kawalan sempadan yang lebih kuat menurut artikel 3 dan 4, banjaran, arakan dan sungai Salwin dijadikan sempadan rasmi. British dapat mengawal keselamatan dan pergerakan rumah lebih ini. Pihak British juga mendapat keuntungan ekonomi dan juga perdagangan. Sekarang ini tertakluk dalam Artikel 7 dan 9 iaitu Perjanjian Perdagangan Baharu wajib ditantang-tangani kapal British tidak lagi dikenakan cukai tambahan atau ritual perendahan maruah seperti menurunkan meriam. Selain itu, kemenangan diplomatik dan juga politik yang tertakluk dalam Artikel 10 siang turut dilindungi dan mengumpulkan jaringan geopolitik. British menjadi kuasa serantau yang tiada tandingan melalui ini. Kesimpulannya, Perjanjian Yandabo tahun 1826 menjadi titik perubahan terbesar dalam sejarah Burma. Sebelum perjanjian ini, peta Burma berdiri luas dan kukuh. Namun, selepas Yandabo, wilayahnya menyusut dengan begitu drastik iaitu Assam, Arakan dan Tenasserim Serim hilang satu demi satu, meninggalkan kesan yang tidak dapat dipulihkan. Di kampung dan pasar, rakyat Burma mula merasai tekanan ekonomi. Petani bergelut, Pasar menjadi sepi dan ekonomi merosot perlahan-perlahan. Inilah harga yang terpaksa dibayar setelah perang yang panjang. Di Istana Awab pula, cahaya kekuasaan rajanya semakin malap. Awan gelap menyelembungi istana ibarat simbol keruntuhan politik dan kejatuhan maruah kerajaan Burma. Dalam masa yang sama, kapal-kapal British tiba di Pelabuhan Asia Tenggara menandakan bermulanya dominasi kuasa barat di wilayah ini. Bendera British berkibar mega membawa peraturan, perdagangan dan pengaruh baru ke bumi Burma. Perjanjian yang dibuat adalah permulaan kepada kejatuhan Burma dan penguasaan penuh British pada tahun 1885. Dari sinilah kita belajar bahawa hilangnya kedaulatan bermula apabila kuasa ekonomi dan diplomasi gagal dipertahankan. Sekian terima kasih.